guys, welcome back my channel. Udia velo official. Today aku akan main game Dr. Wand again ya. Dalam modo hard mode basement. Okay, jangan lupa subscribe my channel, share this video, like this video, and follow my Instagram. Okay, enjoy this video. Game start, hard mode start. The enemy find you decision and catch you lah. Lepas tu, the enemy fast that you. Dia akan lari macam laju. Okay, day one. Tapi kiranya ni more extreme ya. Okay, camera speed. Aduh, nge-lag lagi. Okay, jadi situ kita explore di sini. Aku drop je item di situ. Ke jalan rahsia. Okey, aku akan ke basement sekarang ni untuk ambil bucket. Nice, aku ambil bucket. Di mana? I don't know. Oh my god, dia di situ tuh jarum panjangnya. Okay, benda tu bunyi, benda tu bunyi cepat. Okay, jangan tak nampak saya. Sudah turun ke belum ni? Tunggu jam benda tu bunyi ya. I don't know. Tu dia sudah sampai. Wah, benda ni tak bunyi ya. Alamak. Ya, tunggu je pergi. Tapi jangan lalu mana pula tu. Tu. Tata. Okey, dia sudah lalu, aku akan ambil bucket. Sini. Aku akan potong di tempat mayat tu. Lepas tu aku ke pancik dia. Oi, sini lu. So, dia akan datang di situ. Kita ke bawah lah untuk potong mayat tu, untuk ambil tulang. So, benda tu pun boleh berbunyi juga. Itu pun be careful jugalah. Kau lari. Nice. Baru je lewat doh dari situ. Aku baru nampak betul. Okay, range. Gak masalah, kita akan lalu. Dia akan lalu di mana ni? Aku memang agak sikit-sikit. Pakai mata yang tajam. Oh my god, cepat. Tu. Ya, dia dah lihat. Gua gak nampak doh, jadi kejar. Ya betul lah, mata yang tajam. Oh, sekarang ni memang kena berhati-hati sekarang ni. Oh my god, aku tak nampak doh. Memang kena berhati-hati. Be careful now. Be careful. Ya, dari mana aku tak tahu doh. Yang silat, jangan buru-buru, cepat-cepat. Okay, aku akan ambil blue key ni. Lepas tu aku ke atas. Lepas tu aku pancing dia ke situ. Okay, itu macam bos tu ada screwdriver ya. Okay, aku akan ambil screwdriver tadi. Okay, dia akan datang di sini. Lepas tu aku akan lari terus dia. Tu ambil screwdriver tu. Ya, benar kan?
Pachipachipab. Buru buru, lari lari lari. Go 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 go. Go to basement, go to basement. Mana ya? Nini, screwdriver. Aku pancing je dah. Lepas tu dia akan datang di situ lah. Aku dah. Dia akan datang di situ. Lepas tu kita akan lalu di sini. Ini berhati-hati dulu. Berhati-hati dia dah pergi ke belum. Perpustakaan ini tunggu. Ini siapa? Ada anjing. Un ini ada warna putih sama macam dia lah, mungkin ni mak dia. I don't know. Cepat-cepat lari. Lari. Jangan datang. Alamak, ni kena bawa kat batu. Oh my god, tu susah banget. Oh nak tarik anjing tu terlalu di mangkuk. Mana ya dia mangkuk dekat tadi pertama kita yang tadi kita tidur. Okay. Oh my god. Cepat. Sebelum je. Masih tu anjing yang busuk tu. Aduh. Di mana lu? Okay. Ya tu. Aku tak takut ni sebenarnya. Oh my god. Seriously? Gali aja. Faster. Oh, sway. Jaga liat, nasib. Hati-hati ni. Tahu. Tata, liat. Oh, yeah. Okay. Masuklah, apa lagi? Aduh, ni kenapa anjing ni gak mau masuk ni? Awas anjing. Okay, nice. Sudah dapat. Pasuk aku ke pancing je. Tapi benda tu bunyi ya? I don't know. Tapi macam bunyi je. Tunggu. Kita pancing je dahulu. Akan benar kan? Lari. Oh ya, Range aku belum jumpa lagi. Betul lah. Range aku belum jumpa lagi, Range. Sebab aku kena saw untuk potong ke pintu tu. Oh my god, mana? Oh tahu, aku tahu Range mana. Macam tu aku akan baling di sini. Tak tahu aku akan baling. Baling tu aku akan ambil Range. Terburu. Okay, range di sini. Cepat sebelum je dah habis tengok dulu. Cepat lari dia, larinya macam ni. Oh. Okay, aman. Okay, dia akan datang di situ. Kita lari dulu. Lari dulu. Okay. Pancingnya, oi. Sini, lu. Okay. Kita pasang gear. Kayaknya ada kegagalan di situ. Pasang. Janganlah siap. Okay, kita ke tangga. Kita ke tempat rahsia ni. Okay. Hati-hati. Tak tahu dia dari mana dia.
care ne-a propus una că baseball. Tu. Oh my god. Hello. Oh my god. Puta bonina, tu boni. Ce la prima anna e tu. Mannaria. Tu bagi la ta. Ia e ciu, pa buru. Pa buru, we can do it. Buru, go, nice! Woo! Nice one, nasib baik doh. Sempat dah. Dalam mode hard mode dia basement ni sikit. Ada laser. Okay, tapi tak ada muka dia. The end. Okay, thank you so much to watching this video. Subscribe my channel, share this video, like this video. Follow my Instagram. Okay, bye-bye. The end.